bersama, ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Nun menghijau gunung ladang dan rimba, langit nan tinggi bertambah birunya. Deru angin turut sama berlagu, semuanya bagaikan turut gembira. Hari ni hari aku paling-paling terkejut pasal apa? Aku berjumpa dengan artis yang popular versi kanak-kanak, iaitu Soul of Soul. Yang tu penyundul. Dan kita bersama dengan ting-ting-ting Putri Sarah Liana versi zaman budak-budak. Jom kita kembali kepada 1980-an. Senyum-senyum. Sama lah sebiji. Tu kenapa tu? Ya, Puteri Sarah kenapa? Macam mana? Betul lah, macam muka aku. Tahu pun, kau suami ni ajar bini kau hormat orang. Suruh dia jaga mulut dia, jangan cakap melepas saja. Dah lah, bawa dia balik lah. Puteri Sarah pun cakap macam muka dia lah. Aduhai. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Nama apa dulu, Pak? Nama Ahmad Daniel bin Bahrain. Ahmad Daniel, so saya panggil Daniel lah ni. Boleh. Daniel bersama dengan Cik Din Kanada dan di sebelahnya kekasih hatinya. Siapa namanya? Zul Syafika binti Zul. Zul Syafika binti Zul Syafika. Syafika, Syafika, Syafika. Syafika, Syafika, Zul Syafika. macam Karina Kapoor je punya ni. Itulah tu. Dan Puteri Liana, Sarah Liana namanya. Daina binti Ahmad Daniel. Daina. Binti Ahmad Daniel. Oh, Ahmad Daniel dia lah. Nasib baik tahu nama bapak dia kan. Aku ingatkan Megat tadi. Aduhai. Dan kita bersama dengan Abang Daniel. So, macam mana? Kenal saya kat mana ni? Mak saya rekomen dengan Cik Dina. Siapa nama mak ni? Puan Mazlina binti Muhammad Arif. Puan Mazlina, terima kasih puan yang terus bersabar dengan Cik Dina Kanada. Ting-ting-ting-ting, rekomen anak kesayangannya kepada saya. Macam mana boleh jumpa the beautiful lady ni? Zul Syafika. Satu sekolah. Terpancar secalu cahaya di kelopaknya seroja. Bagemilau sama rendah buka mata. Zaman budak-budak kau dah mengorak ke? Dia mengorak kau, kau mengorak dia? Saya usah dia. Kau mengorak dia? Mengorak dia, baik. Zaman budak-budak. Sebenarnya bagus mengorak zaman kanak-kanak. Membuatkan Daniel pukul 5 pagi dah nak pergi sekolah, baik. Pukul 5 pagi dah nak pergi sekolah. Mak ayah tak bangun lagi. Kau dah pukul 5 nak pergi sekolah. Apa hal? Itulah tu. Semangat. Semangat. Cinta zaman sekolah habis. Ting-ting-ting-ting. Kita tengok. So, kenal saya kat mana ni, Pak? Bila mak recommend tu, saya banyak buka tengok Instagram lah. Follow Instagram lah. Itu gulungan kayangan juga tu. Dan follower saya dekat sana hanya 40,000 saja. Di Facebook mencecah 530,000. Di TikTok kita ada dua akaun, 130,000 bersama dengan 70,000. Dan di YouTube 100,000. Total mencecah 880,000 follower. Urusan bersama dengan saya macam mana tu, Bang? Mudah daripada A to Z. Mudah. Memang mudah lah A to Z lah. Memang mudah A to Z. Kita tengok dulu, baik, daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk keluarga yang bahagia. Ting-ting-ting daripada langit turun ke bumi. Yang ni tak, Bang? Ni buka puasa, Bang. Yang ni untuk Puteri Liana kita yang tak puasa. Ni ambil tau. Kau tak puasa kan? Buat malu aku je. I love you.
cakap, I love you. Thank you. Ayu dia. Eh betul lah, puteri Sarah Liana be. Ada lagi untuk sun istrinya, huh? Zul Syafiqah. Ya sini apa kena gelo. Bak gelo sini lah. Sikit bak. Gelo. Gele. Ting, dong ada lagi. Turun. Aduhai. Kita tengok. Ya ni untuk akak. Akak jangan masak petang ni lah. Akak diharamkan masak hari ni. Beli makanan untuk suami. Lepas tu suap suami. Semalam nak ambil kereta. Macam mana perasaan dulu? Mengigau lah. Terbayang kereta baru. Dalam waktu yang sama kau terbayang tu, kau kena cium ke hidup semalam. Kena cium ke hidup. Ya ke hidup. Macam kena cium. Jom kita tengok mengigau dah kena cium kau rumah dia. Pesanan terakhir daripada Abang Daniel kita, teman-teman rakan-rakan di luar sana lah, nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit lah. Yang mana mencari kereta, bolehlah cuba kontak-kontak Cik Deng kan ada. Mudah ada. Mudah. Sempok by Muslim First. Dan sempena hari raya yang akan kunjung tiba. Ucapan sikit untuk teman-teman rakan-rakan rakyat Malaysia kita. Baik, kepada yang beragama Islam, selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Pandu kereta berhati-hati, ikut hak laju. Balik kampung kat mana ni? Saya balik kampung Tanyu. Isteri, Tanjung Karam. Balik rumah isteri, takut bini ke? Tak, hormat bini. Ting. Perjalanan jauh tak ku rasa, kerana hatiku melonjak sama. Ini berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Jom puasa segera kepada saya 01234000034. Sekali kan. Angin turut sama berlagu, semuanya bagaikan turut gembira. Semat di kalbu, pasti terubat rindu di hati, menyambut kepulanganku nanti. Sama.